Abu Ayyub Al-Ansari ini umurnya panjang. Bila dia umur 80 tahun, dia datang, dia dengar ada pasukan Nabi yang pergi ke Konstantinopel. Dia pernah mendengar hadis Nabi. Kata Nabi, la taftahunnal Konstantiniyah, kamu akan merebut Konstantinopel. Wala ni'mal amiru amiruha, panglima perangnya panglima perang yang terbaik. Wala ni'mal jaisyu dzalikal jais, dan pasukan tenteranya pasukan tentera terbaik. Masa itu umur dia 80 tahun, dia datang, saya nak menjadi pasukan terbaik yang merebut Konstantinopel. Umur 80 tahun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Encik-encik, puan-puan, tuan-tuan, muslimin muslimat, semua kita yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hari ini kita sudah sampai pada tarikh 3 hari bulan Muharram dari hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang akan kita bahaskan dalam pertemuan ini adalah beberapa sahabat Nabi yang boleh kita ambil pelajaran dari kehidupan dia yang ada hubung kait dengan hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, ada seorang lelaki namanya Suhaib. Hurufnya huruf Shad, huruf Ha, huruf Ya, huruf Ba. Suhaib. Dia orang Rum. Maka ujung nama, biasa ujung nama tu kita dah tahu dia datang dari mana. Suhaib Ar-Rumi. Suhaib Ar-Rumi maknanya dia orang Rum. Ada nama Syekh Daud Al-Fatani, maknanya dia dari petani. Nanti pelajar-pelajar kita ni mungkin ada jadi ulama. Syekh Ahmad Al-Bentongi, maknanya dia bentung. Jadi ujung, amin ya rabbal alamin. Jadi ujung nama tu nasab, ianya namanya ia nisbah. Al-Makki, Al-Madani, Al-Misri, Al-Yamani, Ar-Rumi, makna dia orang Rom. Dia bukan orang Makkah, dia bukan orang Arab. Dia datang merantau ke Makkah, dia berniaga. Selepas itu dia pun menjadi orang yang kaya. Lalu kemudian dia bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila dia dengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah, dia pun ikut. Dia datang ke rumah bapa mertua dia, ayah daripada isteri dia. Kata dia, saya nak bawa anak dan isteri saya ikut pindah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata ayah mertua dia, dulu engkau datang ke Makkah ini sendiri, tak ada sesiapa. Maka bila engkau nak pergi ikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tinggalkanlah anak dan isteri engkau. Bila nak pergi, pergilah. Tapi bila engkau sayang anak dan isteri, maka engkau jangan ikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan engkau tetap berada di kota Makkah Al-Mukarramah. Jadi pilihan Suhaib antara dua, tinggal anak istri atau tinggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disitulah hijrah. Al-hijratu tufarriqu bainal haqqi wal batil. Hijrah inilah yang menampakkan mana orang yang betul-betul lillahi ta'ala, mana orang yang hanya hawa nafsu, mana orang-orang yang betul mukhlisin lahuddin, mana orang-orang yang hanya, mohon maaf, munafik. Ketika itu Suhaib, dia memilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tinggalkan anaknya, dia tinggalkan istri.
Tapi macam mana perniagaan ni? Ada dinar, emas, ada dirham, ada perak. Maka dia pun ingin pergi. Maka pembesar-pembesar daripada Quraisy datang. Wahai Suhaib, dulu engkau datang kemari sebatang kara, tak ada harta, tak ada niaga. Sekarang engkau pilih dua. Bila engkau pergi, tinggalkan perniagaan. Tapi bila engkau nak ingin berniaga, tinggalkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang yang nak ditinggalkan ni tiga. Yang pertama, isteri. Yang kedua, anak. Yang ketiga, harta benda perniagaan. Yang nak diikut cuma satu, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Suhaib, dia tinggalkan harta, dia tinggalkan niaga, dia tinggalkan isteri, dia tinggalkan anak, dia ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata orang? Semua orang katakan khasira Suhaib, rugi dia. Rugi isteri, rugi anak, rugi perniagaan. Bila berita tu sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa kata Nabi? 3 kali Nabi katakan, Rabiha Suhaib, Rabiha Suhaib, Rabiha Suhaib. Beruntung Suhaib, beruntung Suhaib, beruntung Suhaib. Jadi memang itulah kenapa tahun kita ini disebut dengan tahun hijrah. Kerana dengan hijrah inilah banyak pelajaran yang boleh kita ambil. Memang hijrah sekarang tak ada lagi. Kita memanglah orang Bentong, memanglah tinggal di sini. Kita tidak pindah. Bukan bermakna bila lepas tazkirah nanti tuan balik ke rumah nak tinggalkan anak bini niaga. Bukan itu maksudnya. Kita tidak hijrah lagi. Lagi hijrah ba'dal fathi. Tak ada hijrah lagi selepas Nabi membebaskan kota Makkah Al-Mukarramah. Tapi berapa banyak orang yang ingin bertaubat, isteri belum mahu ikut, anak lagi nak meninggalkan riba, nak meninggalkan rasuah, nak meninggalkan zina, nak meninggalkan, banyak yang nak ditinggalkan. Pilihannya dua. Kalau tinggal ini, tak ikut Nabi. Kalau ikut Nabi, tinggal ini. Maka disitulah nampak keimanan sedang dipertarungkan. Jadi kalau ada orang yang mengatakan zaman sekarang ni zaman susah Ustaz Abdul Samad, zaman sekarang ni zaman payah, kenapalah kita hidup tahun 1447 ni? Kenapa kita tak hidup zaman Nabi dulu? Kenapa kita tak hidup zaman Abu Bakar Siddiq? Kalau kita hidup zaman dulu tentu ikut Nabi. Belum tentu. Kalau ada orang datang ke saya mengatakan, saya ni jahat sebab hidup zaman sekarang Ustaz. Kalau saya ikut zaman Nabi dulu, mungkin saya ikut Nabi. Belum tentu. Kalau engkau ikut hidup zaman Nabi, mungkin ikut Abu Lahab, Abu Jahal. Allah memang takdirkan kita hidup sekarang. Allah jadikan kita hidup sekarang ini menurut ilmu Allah. Memang iman kita ini sesuainya hidup sekarang. Jadi kita syukuri saja. Bersyukur dengan lisan, alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur dengan hati, kita rasa syukur, la in syakartum la azidannakum. Bersyukur dengan badan, kita banyak sembahyang sunat. Bersyukur dengan fikiran, kita sedar bahawa semua yang dilakukan Allah ni ada hikmahnya untuk kita. Bersyukur dengan harta benda, maka kita gunakan untuk menolong agama Allah. Masjid ni memang cantik. Dari mula tadi di luar sampailah daripada dalam. Masjid ni Masya Allah tabarakallah. Meskipun begitu, masjid ni tetap ada kekurangan. Mana kurangnya? Tak ada nampak pun kurangnya. Ada tertulis di sini. Kutipan dana untuk pembangunan masjid. Antaranya menukar bumbung dewan makan dan kanopi kepada bumbung yang lebih kokoh dan kekal. Itu masih, walaupun tak nampak, tapi di atas meja ni nampak. Itu amal dengan harta. Mudah-mudahan yang ada kelebihan harta, dia hijrah. Ini pun berat juga. Nanti bila nak ambil duit 100 ringgit, 1000 ringgit, 2000 ringgit, 1 juta ringgit, bila nak keluar 3, bini belum tentu setuju, isteri setuju, anak belum tentu bersetuju. Kata anak, saya ada perlu sekolah, saya nak pergi college, saya nak pergi university. Kata isteri, saya nak shopping, saya nak belanja.
Kenapa pula ini duit dipakai untuk dewan makan dan kanopi masjid? Harta niaga. Kata harta niaga, kalau duit ni diambil RM1.000, nanti bisnes kita ni boleh berkurang. Jadi bukan sangka 3 ni hanya datang pada Suhaib, pada kita sekarang pun dia datang juga. Jadi siapa yang lepas daripada yang 3 ni, lepas daripada takut isteri, lepas daripada takut anak, lepas daripada takut rugi bisnes, barulah dia boleh ikut hijrah Suhaib Ar-Rumi. Tapi kalau masih lagi takut kepada isteri, takut kepada anak, takut kepada bisnes, jatuh menyebabkan menolong agama Allah, kita kalah dengan Suhaib Ar-Rumi. Bukan makna takut dengan isteri ini, maknanya takut berbuat baik, takut bersedekah. Saya pernah juga ditanya orang, Ustaz Somad, macam mana kalau ada lelaki takut dengan isteri? Kata saya, kalau ada lelaki takut dengan isteri, dia mati, nanti dia di akhirat tidak kena azab kubur. Kenapa macam itu? Sebab bila dia nak diazab, kata malaikat satu lagi, jangan diazab, dia ni dah azab betul di dunia, cuma dia tak kena azab lagi. Makhluk macam ini tak ada di Bentong. Ini yang saya cakapkan ini di planet Mars. Ini yang di Bentong ni semuanya baik-baik semua, insyaAllah. Kalaupun ada, udah hijrah udah. Ini bagi Allah kebaikan dunia akhirat, insyaAllah. Yang pertama, Suhaib Ar-Rumi. Selepas itu siapa lagi? Selepas itu yang kedua adalah Abdullah bin Abi Quhafah. Nama dia Abdul Ka'bah. Siapa nama awak? Abdul Ka'bah. Mana boleh? Tak boleh menghambakan diri pada Ka'bah. Ka'bah bukan Tuhan. Tak boleh Abdul Ka'bah. Abdul Safa, Abdul Marwa, tak boleh. Hanya boleh Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Salam, Abdul Somad. Itu boleh. Abdul Ka'bah diubah Nabi namanya menjadi Abdullah. Nama ayah dia Abu Quhafah, maka dia adalah Abdullah bin Abi Quhafah. Penuntut student kita yang menulis, yang pertama Suhaib Ar-Rumi, yang kedua Abdullah bin Abi Quhafah. Abdullah bin Abi Quhafah ini manakala hijrah, dia membawa emas sebesar batu. Jadi kalau emas itu sebesar cincin saya nih, lelaki tak boleh pakai cincin emas. Kalau emas sebesar cincin masuk ke dalam kain, mana nampak? Kecil, tak nampak. Tapi kalau emasnya sebesar batu, pastilah dia nampak batu. Abdullah bin Abi Quhafah ini manakala hijrah, dia membawa emas sebesar batu. Ayah dia tak Islam, namanya Abu Quhafah. Abu Quhafah ini dia ada sak dalam hati dia. Ini nampaknya emas anak saya ni dah dibawa ini pergi hijrah. Maka dia pun bertanya kepada cucu dia. Nama cucu dia Asma. Asma, ya, mana emas ayah engkau? Abdul Ka'bah, mana emas dia? Emas dia ada, Datuk. Ada emas dia. Mana emasnya? Saya nak tengok. Tapi Abu Quhafah ni maaf, buta, dia tak boleh menengok. Dia bercakap, mana emas tu, saya nak tengok. Lalu kemudian Asma mengambil batu, dia masukkan ke dalam kain. Cubalah atuk rasa emas. Dia rasa, oh masih ada lagi. Emas tu dah tak ada lagi. Emas itu sudah dibawa hijrah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, jadi kalau macam tu dusta lah. Emasnya kan udah dibawa pergi hijrah. Kenapa boleh memasukkan batu ke dalam lalu kita katakan ini ada emas? Ini sedang perang. Perang ini kita boleh bersiasat, berhilah namanya. Kita boleh berilah dalam 3 perkara. Pertama, mendamaikan orang yang berkelahi. Kedua, dalam masalah rumah tangga. Ketiga, dalam masalah perang. Itu boleh mendamaikan orang yang berkelahi.
Ni berkelahi dengan ini. Lalu kemudian kita berjalan ke rumah si B. Si A ni tahu. Lepas tu dia datang. Tadi saya tengok awak pergi ke rumah dia ya? Ya betul, memang betul. Ada dia cerita tentang saya tadi. Sekalipun dia tak ada cerita tentang awak. Maksudnya sekali tak ada, 10 kali ada. Waktu tu kita bukan bohong, kita bukan dusta. Itu namanya hilah. Hilah itu supaya mereka berdamai. Boleh kita katakan dia tadi mengucapkan salam. Tak salah, memanglah dia ucapkan salam, tapi bukan untuk awak. Dia tadi tak ada cerita tentang awak, sekali pun tak ada. Dia ucapkan salam. Memanglah tadi masa jumpa ucapkan salam, Assalamualaikum. Bukan kita kata salam untuk awak. Kita tidak sedang berdusta, sebab mendamaikan dia. Yang kedua, rumah tangga. Pagi-pagi isteri memasak nasi goreng. Dia masak, lepas tu dia tanya, macam mana nasi goreng ni bang? Rasa-rasanya seumur hidup abang belum pernah nasi goreng macam ni. Dia sangka sedap, rupanya masinnya. Boleh kita tak ada cakap sedapnya, kita katakan Masya Allah tabarakallah, padahal dalam hati la haula wa la quwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Berdamai. Tak boleh, masa tu jangan jujur. Kalian kan belum menikah lagi. Yang ketiga, perang. Na'udzubillah, na'udzubillahnya datang berperang. Tiba saja datang orang kafir musuh ke rumah student kita, pelajar kita. Dia dah jadi tentera mujahid fisabilillah. Datang musuh nak membunuh. Ada Ustaz Somad di sini? Maka kamu menjawab, Ustaz Somad tidak ada di sini. Ustaz Somad ada dalam. Di sini yang dia tak ada. Ini namanya berhilah. Maka ketika itu Asma memasukkan batu ke dalam. Lalu kemudian atuk dia Abu Quhafah merasa, oh masih ada lagi, padahal emas itu sudah dibawa hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini lelaki ini namanya Abdul Ka'bah. Nama dia diubah Nabi menjadi Abdullah. Nama ayahnya Abu Quhafah. Emas dia bagi ke Nabi. Apa lagi dia bagi ke Nabi? Anak gadis dia. Anak gadis dia namanya Aisyah. Oh, Abu Bakar lah. Belum lagi. Lepas dia bagi anak gadis dia, itulah baru jadi nama dia Abu Bakar. Abu ayah, Bakar gadis, ayah gadis. Sebab anak dia itulah satu-satunya isteri Nabi yang masih gadis. Dia bagikan kepada Nabi SAW. Selepas itu barulah dia dipanggil, ya Aba Bakar, wahai engkau Abu Bakar Siddiq. Siddiq di ujung nama dia itu pun ada kisahnya. Ketika Nabi mengatakan saya dari Masjidil Haram, lepas itu ke Masjidil Aqsa, lepas itu naik ke Sidratul Muntaha, apa kata orang kafir musyrik? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cuba engkau tegak. Tegaklah Nabi. Cuba angkat kaki engkau sebelah. Nabi angkat sebelah. Cuba angkat sebelah lagi. Kata Nabi, kalau angkat kaki dua jatuhlah. Kalau dua kaki engkau pun jatuh, engkau angkat, macam mana engkau nak terbang dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa naik ke Sidratul Muntaha? Mendustakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi masa itu manakala Nabi bercerita, apa kata dia? Sadaqnaka, saya membenarkan engkau ya Rasulullah. Itulah maka dia dipanggil dengan As-Siddiq, orang yang membenarkan Nabi ketika yang lain mendustakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq. Maka kalau ada orang yang mencaci maki Abu Bakar Siddiq, tiap subuh dia angkat tangan mencaci maki Abu Bakar dan Umar. Allahumma la'an sanamai Quraisy, ya Allah laknatlah dua berhala Quraisy, laknatlah dua patung Quraisy. Maksudnya dua berhala ini Abu Bakar dan Umar. Itulah Syiah Rafidah yang menolak Rafidah, menolak Khalifah Abu Bakar, kerana mereka mengatakan Nabi itu meninggal diteruskan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu.
Maka mereka disebut dengan Syiah Rafidhah. Mereka mencaci maki. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? La tasubbu ashabi, jangan caci maki sahabat saya. Lau anfaqa ahadukum mithla Uhudin zahaban, kalau ada di antara kamu yang bersedekah emas sebesar bukit Uhud, ada emas dia sebesar bukit Uhud, dia sedekahkan, tak sampai setengah tapak tangan Abu Bakar Siddiq. Karena kalau ada orang sekarang bersedekah emas sebesar bukit Uhud, sekarang kita sedang aman, kita sedang tenang. Perang memang ada lagi di Gaza. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Palestin. Allah mansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Amin. Tapi kita di Malaysia, kita tenang, kita tak ada perang. Kalaupun ada perang, perang dalam hati berkecamuk antara memilih hak batil, antara baik tak baik. Tapi bagi orang yang sudah istiqamah beramal soleh, hatinya tenang. Wallazi anzala sakinata, Allah menurunkan ketenangan ke dalam hatinya. Di antara menyebabkan ketenangan itu duduk dalam majlis-majlis ilmu. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah tahu bahwa nanti di akhir zaman ada orang-orang yang mencaci maki Abu Bakar Siddiq. Nanti bila tuan-tuan dengar dalam tazkirah mencaci maki Abu Bakar, ini salah satu daripada puak firqah dhallah, bahkan kafir, kerana dia mencaci maki orang yang disebutkan Nabi dalam Al-Quran. Abu Bakar ada dalam Al-Quran. Idhuma fil ghari, ketika mereka berdua di dalam gua. Idh yaqulu li sahibihi, ketika dia berkata kepada sahabatnya, la tahzan, jangan sedih, jangan takut, jangan susah hati. Innallaha ma'ana, Allah bersama dengan kita. Berapa lama Abu Bakar mengaji dengan Nabi? 13 tahun. Umur Abu Bakar dengan Nabi bezanya 2 tahun. Bila Nabi dapat wahyu umur 40, maknanya Abu Bakar masuk Islam umur 38. Bila Nabi dapat wahyu 40, berdakwah 13, 53 Nabi pindah hijrah. Maknanya Abu Bakar umurnya 51. Siapa di antara puan-tuan ni yang berumur 51 tahun? Itulah Abu Bakar Siddiq yang hijrah. Orang kalau dah umur 51 tahun, dia tak nak pindah. Jangankan nak pindah kampung, pindah tempat duduk pun tak mau. Orang kalau dah umur 51 tahun, tengoklah bila hari Jumat, yang lain saf masih kosong. Kepada semua jamaah, kita masih ada saf untuk kosong. Orang kalau dah umur 51 tahun, kata dia, kamu sajalah pindah, saya duduk sini. Orang dia berada pada comfortable zone, zona nyaman, aman, tak nak pindah. Abu Bakar Siddiq pindah, meninggalkan ayah yang sudah tua, buta. Oh, kalau begitu derhaka lah dia. Dia tidak derhaka, dia tak lawan ayah dia. Abu Bakar Siddiq tak ada lawan ayah dia. Emas dia habis, anak dia bagi, ayah dia tinggal, niaga dia tinggal. Mengawani Nabi pula 3 malam di atas Jabal Zur. Malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, 3 malam. Malam Isnin baru bertolak Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Itu yang kedua. Yang pertama tadi Suhaib Ar-Rumi, yang kedua Abdul Ka'bah berubah menjadi Abdullah, berubah menjadi Abu Bakar Siddiq. Sampai berapa Ustaz sampaikan ini? Sampai berapa? Ya, sampai letih lah. Yang ketiga adalah seorang yang umur dia beza dengan Nabi 30 tahun. Waktu Nabi umur 30 tahun, dia lahir dia. Bila Nabi umur 40 dapat wahyu,
Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaqin iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Nabi umur 40, beza dia 30. Berarti ketika Iqra turun dia berumur 10. Itu maka Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, Umar bin Khattab radhiyallahu an, Utsman bin Affan radhiyallahu an, Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Karramallahu wajhah. Allah muliakan muka dia, muka dia. Oh, jadi kalau muka dia mulia, badan dia tak mulia? Badan dia mulia juga. Bukan makna muka dia saja yang mulia. Muka dia mulia kerana muka dia tidak pernah bersujud kepada berhala Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Ayah dia dengan ayah Nabi adik-beradik. Nama ayah dia Abu Talib, nama ayah Nabi Abdullah. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Atuk dia satu. Ayah adik-beradik, saudara sewali, sepupu kata orang, sewali kata saya. Kalau sepupu tu mak kita adik-beradik, mak saya dengan mak dia adik-beradik sepupu. Tapi kalau ayah adik-beradik sewali. Kenapa sewali? Sebab kalau meninggal semua wali, ayah mati, atuk mati, abang mati, adik mati, maka saudara ni boleh mewalikan nikah. Itu maka disebut dengan saudara sewali. Itu saudara engkau? Ya. Saudara macam mana? Tak tahu. Kata orang saudara pula. Mesti tahu nasab kita macam mana. Itulah dia yang ketiga, Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ni macam mana pula dalam hijrah? Kalau orang tengok sejarah, Sayyidina Ali inilah paling ringan. Suhaib tinggal anak, tinggal isteri, tinggal niaga, banyak. Abu Bakar emas macam batu, ayah tua buta tinggal. Tapi Ali bin Abi Thalib, jika Nabi waktu hijrah umur 53, beza antara Nabi dengan Ali 30 tahun, maka maknanya Ali masa itu umur 23 tahun. Sayyidina Ali umur 23 tahun. Isteri dia belum nikah. Anak tak ada. Niaga, dia bukan orang kaya. Jadi apalah yang dia bagikan untuk Nabi? Nabi suruh dia tidur tempat tidur Nabi. Ali, ni tempat tidur saya. Saya tadi mula bagi tazkirah pukul 3. Sekarang dah pukul 3.30. Suara saya jelas tak jelas? Jelas, alhamdulillah. Tapi saya di sini tak jelas dengar. Macam mengaum-ngaum. Bahasa saya tuan-puan boleh faham? Alhamdulillah. Bila ada orang bagi tazkirah, kita boleh faham, itu maknanya dia sampaikan dari hati. Yang dari hati sampai ke hati. Kalau dari mulut sampai ke mulut juga, namanya multi level marketing. Kalau ada orang bagi nasihat sampai ke hati kita, itu maknanya yang menyampaikan itu dan yang menerima sama-sama perut dia tak terlampau penuh. Kalau perut terlampau penuh, bila kita dengar tazkirah, lepas tu kita tanya kawan, macam mana engkau dengar? Entah, aku tak faham. Macam mana? Entah. Kenapa engkau tak keluar? Susah parking kereta. Berarti yang menyampaikan itu terlampau kenyang, dan yang mendengar pun terlampau kenyang. Itu makan tak boleh banyak. Ustaz tak banyak makan, saya sikit-sikit makan. Menyampaikan tazkirah lillahi ta'ala. Saya datang nak pergi ke Bentong, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Apa yang nak saya sampaikan nanti saya tengok apalah nanti dibagi tajuknya. Saya tengok di belakang tak ada tajuk. Tak ada tajuk maknanya saya ceritalah apa yang ada terlintas di pikiran saya. Yang pertama adalah Suhaib Ar-Rumi, yang kedua adalah Abu Bakar Siddiq, yang ketiga adalah Sayyidina Ali. Macam mana Sayyidina Ali? Sayyidina Ali paling ringan, umur 23 tahun,
tidur di tempat tidur Nabi. Oh, ringan betul tidur di tempat tidur Nabi. Betul. Tapi malam tu malam Jumat, masuk lelaki Quraisy, pemuda-pemuda belia membawa pedang. Kalaulah mereka tak menyingkap membuka selimut kain penutup itu, hancur macam kebab. Tapi Allah masih lindungi Sayyidina Ali. Mereka buka, lalu kemudian mereka tanya Ali. Nampak? Sayyidina Ali meninggal ditikam. Satu orang yang menikam. Siapa yang menikam? Abdurrahman ibnu Muljam. 14 orang lelaki dari kabilah-kabilah Quraisy, semuanya membawakan pedang. Tak mati kata Allah. Tak mati. Tapi kalau satu orang membawa pisau kecil, mati. Sayyidina Ali pernah malam hijrah ingin dibunuh 14 lelaki yang dikirim. Lelaki yang paling tegap badannya, yang paling tajam pedangnya, yang paling kuat cincangnya. Tak mati kata Allah. Tak mati. Tapi Abdurrahman bin Muljam, lelaki yang biasa saja, dia tikam Sayyidina Ali, meninggal. Apa sebenarnya hikmah di balik ini? Tak sanggupkah Allah melindungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sanggup. Tapi kenapa meninggal juga? Allah ingin memberikan kedudukan yang tinggi kepada Sayyidina Ali. Apa dia? Syuhada. 4. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Siapa itu? Minan nabiyyin, nabi-nabi, was-siddiqin, orang yang benar. Syuhada. Ali bin Abi Thalib masuk dalam golongan syuhada. Yang keempat baru salihin. Nabi-nabi. Kita tak nabi, jangan mengaku nabi. Kalau kita mengaku nabi, nabi ke-26. Siapa nabi yang terakhir last sekali nabi? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, bukan. Nabi yang last terakhir sekali bukan Muhammad. Ada lagi terakhir sekali. Siapa dia? Ni ada namanya. Ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Inilah saya ni, Ahmad. Nanti bila ada orang mengaku Nabi, kenapa dia mengaku Nabi? Rupanya nama dia. Oh, kalau begitu nanti Nasrullah pun mengaku Nabi juga. Saya Nabi yang ke-27 kata dia. Siapa? Ni ada dalam Quran. Iza ja'a Nasrullah. Nasrullah ke-27. Ada yang ke-28. Siapa dia? Ni juzuk 30. Last sekali. Siapa dia? Qul huwallahu ahad, Allahu somad. Ini yang ke-28. Ni semua yang mengaku Nabi ni halal darahnya. Siapa saja yang mengaku Nabi, halal darahnya, pancung kepalanya. Macam mana pula orang mengaku Nabi boleh dibunuh? La yahillu damu mri'im muslim illa bi ihda thalath. Darah manusia tak boleh ditumpahkan. Tidak boleh menumpahkan darah kecuali dia melakukan 3. Yang pertama, an-nafsu bin nafsi, pembunuh. Orang yang membunuh, tumpahkan darah. Yang kedua, al-thayyibuz zani, sudah beristri, berzina. Masukkan badan dia sekerat dalam tanah, lempar batu sampai mati, namanya rajam. Yang ketiga, at-tariku lidinihi al-mufariqu lil jamaah, orang yang murtad, halal darah dia. Orang yang mengatakan ada nabi selepas Nabi Muhammad SAW, maka dia murtad. Nauzubillah, nauzubillah, nauzubillah. Mudah-mudahan anak cucu kita Islam sampai hari kiamat insyaallah. Ulama dulu kalau sebut kata murtad, na'udzubillah wal iyadzubillah, takut betul mereka mati dalam keadaan kafir. Kenapa? Karena batal syahadat dia. Syahadat kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Habis. Tak ada syahadat yang ketiga lagi. Itulah dia Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Yang keempat. Siapa dia yang keempat? Ustaz Abdul Somad dari tadi lelaki saja. Suhaib lelaki, Abu Bakar lelaki, Ali lelaki. Tak adakah perempuan? Ada. Siapa nama dia? Dia sedang hamil, maaf, sedang mengandung anak di dalam.
Nama suami dia Zubair ibnul Awwam. Lalu kemudian dia membawa makanan ke atas Jabal Sur, tempat Nabi menerima wahyu. Jabal Nur, tempat Nabi bersembunyi di atas 3 malam. Jabal Sur. Nabi Isa alaihissalam minta doa, Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama. Ya Allah, turunkanlah makanan dari langit. Turun makanan. Kenapa Nabi Muhammad SAW tak turun makanan? Allah Maha Kuasa nak menurunkan makanan. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Kenapa Allah tak turunkan makanan? Allah ingin ajarkan kepada kita tentang hijrah. Nanti kalau diturunkan makanan, apa kata orang? Oh iyalah, dia Nabi, kita tak Nabi. Maka perjalanan hijrah ini penuh dengan hikmah. Maka seorang perempuan yang naik ke atas, saya manakala umrah menengok Jabal Sur dari bawah, ya Allah, jauhnya naik ke atas, curam, tajam, batu. Malam-malam dia datang ke atas membawakan makanan untuk Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, kalau 3 hari 3 malam, 3 kalilah dia naik ke Ustaz ke atas. Bukan macam tu. Makanan mereka dulu 4. Makanan Nabi zaman dulu tu 4. Yang pertama gandum, yang kedua kurma, yang ketiga zabib, kismis, yang keempat akid, susu kambing yang dijemur, dikeringkan. Jadi makanan mereka 3, 4 ni tak basi. Bukan macam kita. Kalau kita dihantar pagi, petang basi. Tempoyak, sambal belacan, nak menggulai kelapa lagi. Jadi jangan bayangkan makanannya macam makanan kita. Nabi malam itu dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq di atas, datang Asma membawakan gandum, membawakan kurma, membawakan daging, membawakan mentega, membawakan susu kambing, dimakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang mengatakan Islam ini tidak membagi peran kepada wanita, perempuan selalu tidak dibagi kesempatan untuk beribadah, dia belum tahu sejarah hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mengatakan perempuan letaknya rendah, dipijak-pijak di bawah tapak kaki, dia belum datang ke Masjid Sultan Ahmad Shah Bentong. Cubalah datang kemari. Perempuan lebih tinggi daripada ustaz. Tu di atas. Begitulah Allah Subhanahu wa taala. Semua yang mulia-mulia itu semuanya dilahirkan penghafaz Quran, alim ulama, ahli fiqh, raja-raja, orang kaya, semuanya dilahirkan perempuan. Jadi siapa yang melemahkan perempuan, menganiaya perempuan, menjatuhkan perempuan, dia sedang menghinakan ibunya sendiri. Kita doakan anak-anak kita, pelajar-pelajar, penuntut-penuntut kita ni yang memuliakan perempuan, insyaAllah. Memuliakan perempuan tu maknanya, kalau kita ada adik perempuan, dimuliakan dia. Kalau ada anak gadis perempuan, nikahi dia. Jangan sampai nanti bila ditanya, kenapa awak ni tak nikah-nikah? Saya nak memuliakan perempuan. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Nikahilah perempuan yang baik-baik. Masna wa thulatha wa ruba'. Fa in khiftum alla ta'dilu. Kalau kamu takut, khawatir tidak boleh berlaku adil, fawahidah, maka satu saja, memuliakan perempuan. Suhaib Ar-Rumi sudah, Abu Bakar Siddiq sudah, Sayyidina Ali karramallahu wajhah sudah, Asma, nama perempuan yang membawa makanan dalam keadaan hamil, saudara Sayyidatuna Aisyah, namanya Asma binti Abi Bakar. 5. Kerja dia hanya di bawah saja, dia tak naik ke atas, dia di bawah saja. 3 hari, hari Jumat, hari Sabtu, hari Ahad. Selama 3 hari dia di bawah membawa kambing. 3 hari di bawah membawa kambing. Itu beg yang warna biru
adalah kutipan untuk kanopi bumbung yang belum kokoh. Siapa yang mengisi, maknanya dia sudah hijrah. Yang belum, berarti masih takut lagi kepada istri, anak Abu Jahal dan Abu Lahab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya tengok beg biru ni, dia mulutnya besar. Maknanya kalau tak ada duit, puan-puan, makcik-makcik, kalau tak ada duit boleh diisi cincin, gelang, rantai boleh. Untuk apa ditinggalkan di rumah? Banyak-banyak nanti tinggal diambil suami. Elok dibagikan ke masjid menjadi amal jariah sampai hari kiamat insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Suhaib Ar-Rumi sudah, Abu Bakar Siddiq sudah, Sayyidina Ali sudah, Asma binti Abi Bakar sudah. Yang kelima adalah dia 3 hari hanya membawa kambing saja, tapi tugas dia sebagai spy. Spy, dia nak menengok siapa yang naik ke atas, dia bagi kod. Ni ada orang naik ke atas, dia namanya Amir bin Fuhairah. Amir bin Fuhairah. Dia pura-pura membawa kambing, bagi minum kambing, bagi makan kambing. Tapi sesiapa saja yang nanti naik ke atas, dia akan bagi tanda. Ya Rasulullah, wahai Abu Bakar Siddiq, ini ada orang akan naik. Mereka ini nyawa menjadi taruhannya. Pahala mereka apa? Jihad. Man jahaza ghazian, siapa yang menyiapkan alat-alat perang, faqad ghaza, maka dia sudah berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Berikutnya yang keenam. Yang keenam adalah dia kalau siang dia di Makkah, dia mendengar cakap orang Makkah, apa info-info yang ada di Makkah. Tapi bila malam lepas maghrib, dia naik ke atas, dia bercerita ke Nabi, ya Rasulullah, tadi di Makkah mereka sedang bermusyawarat ingin mencari Muhammad SAW. Mereka akan mengepung di sini, mereka akan datang kemari, mereka akan berkumpul. Siang dia datang mendengar, malam dia naik ke atas, naik turun, naik turun, 3 malam. Dia adalah Abdullah bin Abi Bakar, anak Abu Bakar Siddiq. Jadi memang hijrah ni yang paling banyak ni Abu Bakar. Anak lelaki dia Abdullah, anak perempuan dia Asma. Emas dia macam batu. Ayah dia tinggal, buta, tua, sakit. Memang Abu Bakar Masya Allah. Patutlah sahabat Nabi berkumpul dan melantik dia sebagai Al-Khalifatul Awal Sayyiduna Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ini lelaki ini adalah Abdullah bin Abi Bakar. Nampaknya peran mereka ini kecil-kecil saja, tapi mereka inilah yang tercatat dalam sejarah. Bila kami nak tahu tentang cerita Ustaz ini, apalah kitab yang boleh kami buka? Penuntut-penuntut, catat nama kitabnya Ar-Rahiq, pakai qaf. Ar-Rahiq, hanya hak kecil. Ar-Rahiq Al-Makhtum. Ar-Rahiq Al-Makhtum. Nama penulisnya Syekh Safiur Rahman Al-Mubarak Furi. Syekh Safiur Rahman Al-Mubarak Furi, Al-Hindi, dari India. Musabaqah tilawatil Quran, bukan. Musabaqah menulis sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ikut 150 negara.
Europe ikut, Mesir ikut, Saudi Arabia ikut, tapi yang menang dari Muslim minority, bukan Muslim majority. Yang menang adalah Muslim kecil saja, sikit saja Muslim, tapi mereka lah yang menang. Namanya Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Saya suka membaca ini sebab bahasanya modern, bahasanya tak susah, dan maklumatnya juga singkat-singkat, riwayatnya tak terlampau banyak, elok penuntut-penuntut baca untuk tahap awal. Nanti bila dah besar sikit, dah boleh baca kitab yang susah sikit, barulah baca sirah Ibni Katsir, sirah Al-Qurtubi, sirah ulama-ulama turas. Kitab sirah yang paling tua adalah sirah Ibnu Ishaq. Yang paling tua sejarah Nabi ini sirah Ibni Ishaq. Lalu setelah Ibnu Ishaq namanya sirah Ibni Hisham. Kalau disebut sirah itu khas sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada tuan-puan, pergi ke bookstore, tempat jual buku, cari buku yang 1 juzuk sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawa balik ke rumah, simpan. Bila ada waktu baca, tak ada waktu baca, simpan saja di rumah. Nanti bila kita mati, anak kita buka-buka, dia tengok, oh Masya Allah tabarakallah, ayah saya meninggalkan satu buku yang bermakna untuk saya. Anak kita bila menengok buku tu nanti menangis dia. Kenapa dia menangis? Sebab dia tengok buku tu belum pernah dibaca ayahnya. Lebih baik kita meninggalkan buku daripada meninggalkan yang lain. Jangan sampai kita meninggalkan lagu-lagu, jangan sampai kita meninggalkan nyanyian-nyanyian. Bila dia dengarkan maksiat lalai, dosanya menjadi dosa jariah. Tapi kalau kita tinggalkan buku, boleh pula kita bacakan dengan anak-anak kita. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Macam mana kita tak cinta? Sebab kita tidak kenalkan. Ya, tapi Ustaz Abdul Samad bagi tazkirah 1 jam cerita tentang hijrah, mana boleh? Siapa yang sanggup bercerita tentang hijrah 1 jam? Hidup Nabi 63 tahun diceritakan dalam 63 minit. Kalau ada ustaz yang mengatakan saya boleh cerita tentang Nabi 60 minit, 63 tahun dalam 60 minit, bahasa Arabnya mustahil, tak mungkin. Ustaz Abdul Samad hanya cerita beberapa orang sahaja. Yang ketujuh, sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Yathrib. Yathrib namanya. Diubah Nabi menjadi Al-Madinah Al-Munawwarah. Disambutlah Nabi. Tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina Ada seorang lelaki menengok dari jauh. Ada yang memanjat batang kurma nak menengok Nabi SAW. Ada yang datang menyalami Nabi. Dia menengok dari jauh saja. Dia tengok ini Nabi betul ke Nabi palsu. Dia tak yakin sebab dia tak pernah jumpa. Dia hanya tengok dari jauh. Ini Nabi, nama dia Husain. Ha sad ya nun. Husain, pendeta Yahudi. Husain artinya itu kan antara masjid dengan rumah ada dinding. Dinding tu Husain namanya. Supaya pencuri tak masuk, maka dibinalah pagar batu, itu Husain. Husain pagar batu pendek. Kalau pagar batu besar namanya Hisn. Kalau pagar batu pendek Husain. Cuba kalau ada orang namanya Husain, yang mulia pagar batu pendek, diubah Nabi nama dia Husain menjadi Abdullah. Nabi selalu mengubah nama orang Abdullah. Siapa nama awak? Husain. Nama awak saya ganti Abdullah. Nama ayah dia Salam, maka dipanggil dia dengan nama Abdullah bin Salam. Bila dia tengok Nabi dari jauh, dia pandang muka Nabi, dia pun datang kepada Nabi bertanya. Selepas itu dia pun bersyahadat.
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa pesan Nabi kepada dia? Afshus salam, sebarkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At'imut ta'am, bagi makan. Kalau ada orang susah, orang miskin, fakir, bagi makan. Apa lagi? Wa tusalli bil laili wan nasu niyam. Tengah malam kalau ada orang tidur, sembahyang tahajud. Apa lagi? Tadkhulul jannata bisalam. Engkau akan masuk surga dengan selamat. Dia masuk Islam, pendeta Yahudi. Dia tengok ada tanda-tanda, inilah yang saya tunggu selama ini. Itulah turun ayat, apa kata Allah? Alladzina atainahumul kitaba. Orang-orang yang kami datangkan Taurat dan Injil, Yahudi, ya'rifunahu, kenal dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenal Nabi macam mereka kenal anak mereka sendiri. Bila dia tengok Nabi, inilah dia pun bersyahadat. Datanglah orang Yahudi. Orang Yahudi datang menghadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bertanya, "Kamu kenal Husain?" Kata Nabi. "Oh ya, Husain pendeta kami, ayahnya pendeta kami, atuknya pendeta kami. Dia orang baik, ayahnya orang baik." Kata Nabi, "Husain sekarang ada di dalam. Dia dah bersyahadat dan dia dah masuk Islam." "Kamu kenal dengan Husain?" Apa kata Yahudi? "Husain orang paling jahat, ayah dia jahat, atuk dia pun jahat." Orang Yahudi cepat berbalik. Kalau ikut dia, orang paling baik, ayah dia baik, atuk dia baik. Tapi kalau dia tak suka, orang paling jahat, ayah dia jahat, atuk dia jahat. Jadi kalau ada kawan kita, jiran kita, dia sedang baik dengan kita, baik betul. Tapi bila dia marah dengan kita, engkau jahat, ayah engkau jahat, atuk engkau jahat. Itu Yahudi itu. Tapi itu tak ada di Bentong. Itu adanya di luar angkasa. Yang di Bentong ni semuanya baik-baik semua, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Datanglah orang Islam menjumpai Abdullah bin Salam, Husain tadi. "Wahai Abdullah bin Salam," ya, ini ada ayat, "Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Orang yang kami datangkan Taurat dan Injil mengenal Muhammad seperti mereka mengenal anak mereka sendiri. Engkau kan pendeta Yahudi, betul? Engkau kenal dengan Muhammad? Saya kenal. Saya lebih kenal Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada anak saya sendiri, dan saya lebih yakin dia nabi daripada anak saya sendiri. Macam mana macam tu? Saya yakin dia nabi sebab yang saya baca dalam kitab saya tu macam itu betul yang ada pada diri dia. Tapi anak saya tak tahu. Mungkin masa saya pergi, dia buat maksiat dengan orang lain. Begitulah keyakinan kalau orang benar. Kalau memang betul begitu, kenapa mereka tak masuk Islam? Mereka takut hilang kuasa, hilang duit, hilang jawatan, hilang dunia. Maka mereka disebut yastaruna bi ayatillah. Mereka menjual ayat-ayat Allah samanan qalila, dengan dunia yang murah, yang tak ada apa-apanya. Itulah dia Abdullah bin Salam. Berikutnya yang ke-8. Yang ke-8 adalah seorang yang datang ke Makkah, ke Madinah. Di Makkah dia orang kaya, jutawan. Bila dia sampai ke Madinah, dia sendiri. Namanya Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf sendiri. Nabi manggil Abdurrahman, "Abdurrahman, sini kejap." Ya. Disaudarakan Nabi dia dengan sahabat yang ada di Madinah, namanya Sa'ad bin Rabi'. Namanya Sa'ad bin Rabi'. Sa'ad sini, Abdurrahman sini. Nabi biasa mempersaudarakan. Kalau ini businessman, dipersaudarakan. Abdurrahman, ini Sa'ad, engkau bersaudara sekarang, ya? Ya. Apa kata Sa'ad bin Rabi'? "Wahai Abdurrahman, rumah saya banyak,
pilih mana yang engkau mau, ambil. Kuda, unta, lembu saya banyak, mana yang engkau mau, ambil. Mohon maaf, bini saya banyak. Masa itu belum lagi ada turun ayat mesti 4. Mereka poligami unlimited. Belum turun lagi ayat masna wa sulasa wa ruba'. Masa itu bini mereka 10, 20 banyak. Wahai Abdurrahman, mohon maaf, bini saya banyak. Bila engkau mau, pilih mana yang kau suka, saya ceraikan, habis iddahnya, ambil. Apa kata Abdurrahman bin Auf? Barakallahu laka fi malika wa barakallahu laka fi ahlika. Semoga Allah memberikan berkah pada istrimu, semoga Allah berikan berkah pada hartamu. Dullani ala suqikum, tunjukkan saya mana pasar tempat berniaga, mana tempat berniaga. Cuba kalau orang sekarang macam itu, belum dibagi dah dia ditunjuk, saya yang ini aja lah. Lalu kemudian suatu ketika Nabi menengok Abdurrahman bin Auf ni, tangan dia kuning-kuning. Bila ada tangan kuning, itu bekas minyak za'faran. Minyak za'faran ini, itulah dia za'faran itu yang kuning. Bila kena ke tangan agak kuning sikit, Nabi tanya, tangan engkau kena za'faran? Biasanya bila tangan kena za'faran ni dia nikah. Kata Nabi, engkau sudah nikah Abdurrahman? Ya, saya dah berniaga, ada duit sikit, saya nikah. Kata Nabi, kenapa engkau nikah diam-diam? A'linu hadzal nikah, iklankanlah nikah ni, isytiharkanlah ramai-ramai. Ij'aluha fil masajid, buatlah akadnya di masjid. Wadribu alaihi biddufuf, pukulkan gendang. Barakallah lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Nah, kalau ada orang nikah, akad di masjid, buat walimah, makan, pukulkan gendang. Lagunya lagu-lagu yang happy lah. Ini ada orang lagu pula, bila Israel, sedihlah pengantin. Kata Nabi SAW, a'linu azan nikah, jangan nikah diam-diam. Aulim, buatlah kenduri, buatlah walimah, walau bisyatin, satu kambing pun engkau potong cukuplah, kata Nabi. Bisyatin, satu kambing saja. Di Arab, kalau satu kambing itu maknanya 10 orang. Makna cakap Nabi itu, buatlah walimah, walaupun jemputannya 10 orang pun jadilah. Di Arab, kambing itu 10 orang. Kalau di kampung saya, satu kambing itu sekampung. Arab potongnya besar. Tapi kalau di tempat saya kecil-kecil sampai hilang. Kita pun tak tahu entah kambing tak lembu. Begitulah mereka dulu hijrah. Las yang ke-9. Nabi tak tahu nak duduk di mana. Semua ajak Nabi. Kami jemput Nabi, kami jemput Nabi, kami jemput Nabi, kami bawa Nabi. Kata Nabi, di mana unta saya ni nanti turun, disitulah saya. Macam mana nak menyalahkan unta? Di mana unta turun, situlah dia. Lalu kemudian Nabi duduk di rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub Al-Ansari serumah dengan Nabi, sementara Nabi punya rumah. Nabi membeli tanah itu dibeli Nabi, diwakafkan Nabi. Itulah tanah 15 meter ke belakang, 22 meter ke tepi. Dari mimbar ni, mimbar itu 22 meter ke kiri menghadap ke kiblat. Bahagian depan rumah Nabi, belakangnya rumah Sayyidina Ali dengan Sayyidatuna Fatimah. Kecil saja kamar Nabi, bilik Nabi, bilik Sayyidatuna Fatimah dengan Sayyidina Ali. Itulah yang dikatakan Nabi, ma baina baiti, antara rumah saya wa mimbari dengan mimbar saya, raudhatun min riyadil jannah. Itu adalah satu daripada taman-taman surga. Panjang umur, sehat badan, kita boleh masuk ke taman-taman surga ini nanti insyaallah. Amin. Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub Al-Ansari ni umurnya panjang. Bila dia umur 80 tahun, dia datang, dia dengar ada pasukan Nabi yang pergi ke Konstantinopel. Dia pernah mendengar hadis Nabi. Kata Nabi, la taftahunnal Konstantiniyah, kamu akan merebut Konstantinopel.
wala ni'mal amiru amiruha, panglima perang yang terbaik, wala ni'mal jaisyu dzalikal jais, dan pasukan tentera terbaik. Masa itu umur dia 80 tahun, dia datang, saya nak menjadi pasukan terbaik yang merebut Konstantinopel. Umur 80 tahun dia ikut berperang, dan dia meninggal sebagai syahid. Kubur dia di Istanbul. Abu Ayyub Al-Ansari, panjang umur, sehat badan. Kita pergi umrah, singgah di Istanbul, ada pokok kayu besar, ada kubur. Ketika Muhammad Al-Fatih ingin merebut Konstantinopel, maka dia dibawa oleh gurunya namanya Agha Syamsuddin berziarah ke kubur Abu Ayyub Al-Ansari. Sampai hari ini orang banyak berziarah. Dulu Salahuddin, dulu Muhammad Al-Fatih ingin menaklukkan Konstantinopel, berziarah dulu. Sebab ini orang umur 80 tahun ingin menaklukkan Konstantinopel. Ini umur 19 tahun, saya ingin menaklukkan Konstantinopel. Sekarang banyak juga budak-budak belia yang pergi umrah, dia berziarah juga. Dulu Muhammad Al-Fatih ziarah ke sini ingin menaklukkan Konstantinopel. Awak berziarah sini nak menaklukkan siapa? Nak menaklukkan hati dia. Mana perjuangan belia-belia kita. Itulah beberapa yang boleh saya riwayatkan tentang hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi saya mula pukul 3, sekarang dah pukul 4. Mudah-mudahan 1 jam kita duduk di majlis ilmu ini, yang baik-baik datang dari Allah, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Akhirnya saya ucapkan tahniah, selamat tahun baru hijrah 1447. Mudah-mudahan tahun ini lebih baik daripada tahun yang lampau, dan kita lebih istiqamah, lebih taat, lebih sihat, lebih bahagia. Amin ya rabbal alamin. Di akhir majlis saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Aku qouli hadza astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimina wal muslimat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usia mulai berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati.